Hello, selamat pagi dan salam sejahtera. Pada minggu ini kita akan kembali lagi kepada bab yang seterusnya iaitu bab 9 petempatan di Malaysia. Pengenalan. Gambar di belakang ini menunjukkan Kuala Lumpur pada 1900-an. Kegiatan pelombongan biji timah telah menyebabkan Kuala Lumpur semakin berkembang menjadi sebuah kawasan pertempatan yang dihuni oleh ramai penduduk. Dapatkah anda menceritakan jenis dan pola pertempatan di Kuala Lumpur pada tahun 1900-an berbanding dengan sekarang? Standard pembelajaran Pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid akan dapat Membincangkan jenis pertempatan yang ter terdapat di Malaysia Menjelaskan dengan contoh empat pola pertempatan di Malaysia Membezakan fungsi pertempatan bandar dan luar bandar di Malaysia 9.1 Jenis-jenis pertempatan di Malaysia Pertambahan jumlah penduduk pada setiap tahun menyebabkan berlakunya perubahan dan pertambahan kawasan kediaman atau pertempatan Pertempatan di Malaysia terbahagi kepada dua jenis iaitu pertempatan bandar dan pertempatan luar bandar. Bagi pertempatan bandar, merujuk kepada kawasan pertempatan yang mempunyai jumlah penduduk yang padat. Kalau kita tengok bandar-bandar besar seperti Kuala Lumpur, Bandar Kucing, Shah Alam, kawasan rapat penduduk tinggal berdekatan lah, sehinggakan terpaksa tinggal di tempat macam apartmen flat, kondo sebab kawasan itu mengurangkan penggunaan tanah bagi kawasan ciri-ciri petempatan bandar di Malaysia adalah jumlah penduduk melebihi 10,000 orang mempunyai kemudahan asas yang pelbagai Kawasan kediaman berciri moden. Kegiatan ekonomi melibatkan sektor perindustrian, perniagaan, pembinaan, pentadbiran dan perkhidmatan. Bagi petempatan luar bandar merujuk kepada kawasan petempatan yang mempunyai kepadatan penduduk yang rendah. Ciri pertempatan luar bandar di Malaysia, penduduknya kurang daripada 10,000 orang. Kemudahan asas yang minimum. Kawasan kediaman sederhana dan berciri tradisional. Kegiatan ekonomi terhad kepada sektor pertanian, peternakan, industri desa. Kalau kita tengok, ini adalah empat pertempatan yang kita boleh tengok dalam dia punya pola penempatan di Malaysia. Okey, pola penempatan maksudnya susun atur atau bangunan di satu tempat. Terdapat empat pola penempatan iaitu pola berselerak, pola berjajar, pola berpusat dan pol dan penempatan berkelompok tengok dia punya perbezaan okey? bagi kawasan berselerak jauh di antara satu tempat lain okey? kalau uh, rumah adalah yang ini yang kalau berwarna hitam dipekatkan dan ini adalah berjajar maksudnya sejajar lah dia punya garisan dan berpusat dia tertumpu kepada satu tempat dan kelompok berkelompok kita boleh tengok situ Okey, Pertempatan berpusat merupakan rumah atau bangunan dibina secara rapat di sesuatu kawasan yang menjadi tumpuan penduduk. Terdapat di kawasan persimpangan jalan raya atau taman perumahan. Contohnya, pertempatan di Bandar Tun Razak di Kuala Lumpur. Terdapat kemudahan yang melibatkan pusat perniagaan, pelabuhan dan rumah ibadat terbentuk apabila rumah dan bangunan yang dibina rapat-rapat. Contohnya, simpang jalan yang mempunyai tempat ibadat, sekolah, kedai, pejabat pos dan lain-lain. Terdapat juga di kawasan ladang getah dan ladang kelapa sawit di tanah rancangan seperti FELDA. Contohnya, FELDA Bukit Goh di Pahang dan FELDA Gugusan Adela di Kota Tinggi, Johor rumah dirapat dan padat dalam satu kawasan terdapat di kawasan seperti bandar, bandar raya, kampung baru, ladang getah dan ladang kelapa sawit. Mempunyai jaringan jalan raya yang baik, pertempatan berfungsi sebagai pusat pentadbiran, perindustrian, perdagangan dan perkhidmatan bagi petempatan berkelompok susun atur rumah adalah secara berkelompok dan terancang di sesuatu kawasan terdapat juga di kawasan petempatan rancangan pembangunan tanah persekutuan seperti felda trolak di Perak felda air tawar di Johor dan felda sahabat di Sabah hampir sama dengan pola petempatan berpusat tapi bilangan bangunan tidak begitu banyak dan tidak begitu rapat. Terdapat di Simpang Jalan Raya, Jalan Kereta Api dan Muara Sungai. Contoh, Ladang Lim Kui Hua di Sabak Bernam, Selangor. Kampung Nelayan di Kampung Buling Bulingisan dan Kampung Sen Bantayan di Sempurna Sabah. Pertempatan berkelompok ialah susun atur rumah-rumah secara berkelompok di sesuatu kawasan seperti pertempatan Felda. Pertempatan jenis ini terdapat di simpang jalan raya, jalan kereta api dan muara sungai. Susun atur rumah dan bangunan di pertempatan berkelompok yang terancang adalah lebih teratur. Bagi pertempatan berjajar, rumah atau bangunan dibina di sepanjang jalan raya dan di tepi pantai. Kelihatan tersusun secara deretan dan secara dan hampir seragam. Terdapat di kawasan pinggir laut dan sepanjang sungai. Contohnya di sepanjang Sungai Rajang Sarawak dan pesisir pantai Kuala Besut Terengganu. Di mana selari di kawasan sungai, parit, tali air pinggir pantai, permatang, jalan raya, landasan kereta api, di sepanjang pinggir kawasan sawah padi, tepi kawasan paya dan sepanjang lereng bukit. Rumah dibina dalam satu barisan yang panjang lagi sempit. Pola ini terdapat di sepanjang jalan raya, sungai, kaki bukit, permatang, benteng, tali air dan pinggir laut. Ia juga dikenali sebagai petempatan linear. Bagi petempatan berselerak. Rumah dan bangunan dibina secara berselerak dan berjauhan antara satu sama lain. Kelihatan bertaburan dan tidak seragam. Terdapat di kawasan kampung, kebun, kecil getah dan sayur. Contohnya di Bukit Tinggi Pahang dan Kundasang Sabah. Dapat dilihat di kawasan kecil, dusun dan sampadi, terdapat di kawasan luar bandar, rumah dibina berselerak tanpa susunan yang tetap, serta dipengaruhi juga oleh bentuk muka bumi, dibina di tanah pertanian yang dimiliki sendiri, terdapat di kawasan kebun-kebun kecil getah, kelapa dan padi, jarak antara bangunan adalah berjauhan antara satu sama lain. fungsi pertempatan bandar dan juga luar bandar fungsi penter pertempatan bandar ekonomi berkembang seiring dengan fungsi pembangunan sesuatu kawasan pertempatan bandar dalam menjana pendapatan penduduk dan negara sebagai bandar pelancongan Bandar yang terkenal dengan pelbagai aktiviti pelancongan menawarkan pelbagai peluang pekerjaan dalam sektor perniagaan dan sektor pelancongan. Sebagai contoh, Port Dickson, Negeri Sembilan dan Bandar Raya Melaka, Melaka. Bandar pelabuhan, bandar yang melibatkan urusan import dan ekspor, penduduk terlibat dalam sektor perkapalan dan penguatkuasaan. Maritim sebagai contoh, Pasir Gudang Johor, Kelang Selangor, Georgetown, Pulau Pinang, Bintulu di Sarawak dan Teluk Sepanggar di Sabah. Bandar Pelombongan Bandar yang berkembang akibat penerokaan sumber-sumber sumber mineral menawarkan pelbagai peluang pekerjaan, kegiatan perlombongan dan cari gali. Sebagai contoh, Bintulu Sarawak dan Kertih Terengganu yang berfungsi sebagai badan bandar pelombongan petroleum dan gas asli. Bandar Teknologi Maklumat Bandar yang berperanan mengembangkan teknologi maklumat dan telekomunikasi ICT Terdapat pelbagai peluang pekerjaan yang melibatkan penggunaan ICT termasuk pemasaran dan pengatur caraan komputer. Sebagai contoh, Cyberjaya di Selangor dan Taman Teknologi Malaysia di Kuala Lumpur. Bandar Pelabuhan Bandar yang mempunyai pelbagai kegiatan industri, kebanyakan penduduk bekerja dalam bidang pengeluaran kejuruteraan dan teknikal sebagai contoh Shah Alam, Selangor dan Pride Pulau Pinang Sosial Merujuk kepada fungsi bandar dalam menyediakan kemudahan perkhidmatan kepada penduduk Bandar diraja, bandar yang menjadi tempat letaknya istana iaitu kediaman rasmi bagi sultan atau raja Wujud peluang pekerjaan sampingan kepada penduduk setempat disebabkan aktiviti pelancongan. Sebagai contoh, Pekan Pahang, Kuala Kangsar di Perak dan Arau Perlis. Bandar satelit pula berperanan sebagai bandar sokongan kepada bandar utama. Peluang pekerjaan dalam pelbagai sektor. Sebagai contoh, Petaling Jaya di Selangor dan Senawang, Negeri Sembilan bandar pendidikan. Terdapat institusi pendidikan tinggi yang menawarkan pelbagai peluang pendidikan. Wujud peluang pekerjaan sebagai pensyarah atau kaki tangan institusi pendidikan tinggi. Sebagai contoh, Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI di Tanjung Malim, Perak. Kerajaan Governance merujuk kepada fungsi yang berkaitan dengan dasar kerajaan dan pentadbiran bandar pertahanan menempatkan pangkalan tentera yang menjadikan bandar ini berkembang sebagai kawasan pertempatan yang lebih besar sebagai contoh Lumut Perak dan Port Dickson Negeri Sembilan Bandar Sempadan berfungsi sebagai pintu masuk negara pintu keluar masuk negara kegiatan pelancongan dan perdagangan yang rancak, sebagai contoh Rantau Panjang, Kelantan dan Padang Besar, Perlis. Bandar pentadbiran berfungsi sebagai ibu negeri, ibu negara atau pusat pentadbiran, menawarkan pelbagai bentuk perkhidmatan kepada penduduk. Sebagai contoh, Putrajaya sebagai pusat pentadbiran kerajaan persekutuan. Manakala Kota Kinabalu, Kuantan, Kangar berperanan sebagai ibu negeri. Fungsi penempatan luar bandar. Penempatan luar bandar mempunyai fungsi yang berbeza daripada penempatan bandar. Perbezaan ini dapat dilihat dari segi ekonomi, sosial dan kerajaan governance. Terdapat ekonomi, terdapat pelbagai kegiatan ekonomi iaitu pertanian, penternakan, pelombongan dan industri desa yang menawarkan peluang pekerjaan. Pertanian di kawasan luar bandar merangkumi penanaman padi, getah, kelapa sawit dan sayur-sayuran. Penternakan lembu, kambing serta penternakan ikan air tawar. Pelombongan melibatkan penerokaan sumber mineral. Industri desa membolehkan penduduk menghasilkan produk seperti kraftangan dan makanan. Social, penempatan luar bandar merujuk mempunyai kemudahan sosial seperti rumah ibadat, klinik kesihatan, perkhidmatan POS, bekalan air dan elektrik. Kerajaan dan governance, Perkhidmatan pengurusan pentadbiran terdapat di luar bandar, penduduk dapat menyelesaikan urusan mereka melalui pejabat penghulu, ketua kampung, tok batin, tuai rumah atau pengawal yang menjadi wakil kepada kerajaan dan menjalankan peranan serta tanggungjawabnya terhadap masyarakat setempat. Balai Raya juga berperanan sebagai pusat kegiatan kemasyarakatan. Sekian terima kasih. Berikut merupakan link quizzes yang anda harus lengkapkan selepas menonton video tayangan ini